Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ba Alhamdulillah kita sambung semula siri menghayati doa yang ke-30 pada pagi ni. Pagi hari Rabu ni dan saya di hadapan rumah saya di pekarangan rumah saya ini untuk uh, menyambung siri ni. Dan Alhamdulillah pagi yang ceria di Perlis pada hari ini dan dengan uh, udara yang baik Alhamdulillah tambahan pula kawasan saya ini kawasan yang agak terpencil jadi uh, sekali-sekala dengar bunyi kereta api mungkin seperti biasa tapi Alhamdulillah bunyi unggas dan burung-burung yang begitu indah pada waktu pagi uh, memberikan kesegaran untuk uh, sesiapa yang berada dalam kawasan ini Alhamdulillah tak apa saya kita masuk kepada uh, perbincangan kita kali ini uh, yang akan kita bincangkan kali ini ialah doa uh, Nabi Nuh alaihi salam yang dirakamkan di dalam al-Quran yang boleh kita pelajari daripadanya Nabi Nuh alaihi salam setelah ditegur oleh Allah berhubung dengan doanya yang atau permohonannya yang tidak tepat Maka Allah Subhanahu wa taala merakamkan doa Nabi Nuh. Qala rabbi inni a'udzu bika an as'alaka ma laysa li bihi 'ilm wa illa tag wa illa taghfirli wa tarhamni akum minal khasirin. Maksudnya Rabbi inni a'udzu bika an as'alaka ma laysa li bihi 'ilm. Wahai Tuhanku aku pohon perlindungan daripada-Mu daripada meminta kepada-Mu malaisali bihi apa yang aku tidak ada ilmu mengenainya. nya apa yang aku tidak ada ilmu yang mana engkau membolehkan hal itu ataupun engkau mengizinkan hal yang telah dilarang itu nanti kita akan bahaskan tentangnya Wa illa taghfirli wa tarhamni akum minal khasirin Jika engkau tidak ampuniku dan tidak kesian kepada aku Sudah tentu aku termasuk di kalangan orang-orang yang rugi Ini adalah doa Nabi Nuh alaihi salam Dan kita akan mempelajari beberapa perkara daripada doa ini Di mana asalnya ialah Nabi Nuh alaihi salam yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk buat kapal dan kerana akan berlakunya banjir besar di dalam kapal itu. Setelah Nabi Nuh alaihi salam buat kapal itu, Allah Subhanahu wa taala kata, "Qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnain wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqaul." Maksudnya kami katakan kamu bawa dengan dalam kapal itu mingkul di zaujainis nain bagi setiap pasangan yakni male dan female haiwan semua yang ya. wa ahlaka dan keluargamu illa man sabaqa alaihi alqaul dan kaum keluargamu melainkan orang yang telah didahului qaul yakni telah ada keputusan dia tak akan selamat yakni mereka yang engkar kufar tak akan diselamatkan di dalam kapal Nabi Nuh alaihi salam Nabi Nuh alaihi salam apabila ayat selepas itu apabila beberapa ayat selepas itu Allah menceritakan bagaimana apabila Nabi Nuh dah lihat bagaimana air telah naik dan tenggelam uh, semua manusia yang tidak diselamatkan termasuklah anak Nabi Nuh alaihi salam bila anaknya tenggelam Nabi Nuh alaihi salam dalam dalam ayat yang uh, ke-45 Allah Subhanahu wa taala menyebut bagaimana Nabi Nuh menyatakan wa nadanuuh rabbahu faqala rabbi inna ibnī min ahlī wa nadā nūḥu rabbah Nuh menyeru Tuhannya faqala nuh menyatakan rabbi inna ibnī min ahlī Nuh menyatakan wahai Tuhanku inna ibnī min ahlī sesungguhnya anakku dari keluargaku ini anak di keluargaku. aku. patutnya Allah kata keluarga dia selamat. Tapi melainkan orang yang telah Allah putuskan tak selamat. Nabi Nuh kata fana dan Nuh rabbahu fa rabbi inna bani min ahli dan Nabi Nuh menyatakan wahai Tuhanku sesungguhnya anak aku di kalangan keluargaku. Yang ni maksud Nabi Nuh Tetapi lalu. <tip> maksud Nabi Nuh sepatutnya anakku selamatlah juga kan tapi nak anak Nabi Nuh ni uh, tidak beriman eh? membantah ajar ajaran bapaknya kufur kafir Allah Subhanahu wa taala menegur Nabi Nuh kata inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq dan sesungguhnya janjimu itu benar Ini engkau dah janji bahawasanya keluarga aku selamat wa anta ahkamul hakimin dan sedangkan engkau itu yang paling penghukum, yang paling bijak dalam menentukan segala keputusan. Ini Nabi Nuh, di samping dia minta, dia kata, engkaulah yang maha tahu. Tapi anak aku ni di kalangan keluarga aku. Allah balas apa yang Nabi Nuh kata ni, Qala ya Nuh. Allah kata, wahai Nuh. Innahu laisa min ahlika wa innahu amalun ghairu salih. Wahai Nuh, sesungguhnya anakmu itu bukan dari kalangan keluargamu. Wa innahu ghairu wa in wa innahu ghairu amal salih. Dan dia bukan termasuk di dalam amalan yang salih. Allah kata wahai Nuh, yang pertama Allah kata anak kau bukan di kalangan keluarga kau. Ini memberikan satu makna yang baru bahawasanya kalau anak tu kafir dia tak termasuk dalam keluarga yang di keluarga kita kerana terputus hubungan kekeluargaan pada sudut akidah lah keluargaan hubungan nasab biasa tu masih ada tapi hubungan kekeluarga hubungan persaudaraan akidah itu terputus innahu laisa min ahlika dia bukan di kalangan keluargamu Allah kata ini dan kemudian Allah kata wa innahu amalun ghairu salih dan ia bukan termasuk bukan daripada amalan saleh. Para ulama tafsir berbincang tentang perkataan wa innahu laisa min wa, wa, innahu amalun ghairu salih. Wa innahu amalun ghairu salih. Innahu laisa min ahlika wa innahu amalun ghairu salih. Sesungguhnya dia bukan di kalangan keluargamu wa innahu amalun ghairu salih dan dia Asal buk, amalan yang tidak salah. Para ulama berbincang tentang perkataan wa innahu amalun ghairu salih. Dia bukan dari kalangan amalan salih. Pasal dia datang dengan isim bagi, bagi bagi orang yang belajar bahasa Arab. Wa innahu amalun ghairu salih. Dalam kiraat Al-Kasai dia baca wa innahu amila ghairu salih. Dia telah beramal dengan benda yang tidak salih. Dalam uh, jumhur, uh, uh, dalam kiraan membaca, wa innahu amalun ghairu salih. Dengan isim. Dia amalan yang tidak salih. Maksudnya, anakmu itu tidak mempunyai amalan yang salih. Ataupun anakmu itu tidak termasuk dalam amalan yang salih. Atau perbuatan engkau meminta anak kau selamat itu bukan termasuk di kalangan amalan yang salih. Uh, itu juga boleh dimaksudkan di dalam di dalam ayat ini. Kemudian Allah kata tak betul kau minta untuk anak kau. Anak kau kafir. Ini menunjukkan anak apabila kafir bapaknya sekalipun nabi tidak dapat memberikan apa-apa manfaat untuk dia, menyelamatkannya daripada kemurkaan Allah. Ah kekufuran bila berlaku kekufuran dia tak akan dapat diselamatkan sekalipun bapaknya siapa, kiai apa? apakah ini Nabi Nuh alaihi salam doa lagi ke Allah. Qala Rabbi inna min ahli. Sesungguhnya anakku di kalangan keluarga ku. Dia minta lagi pada Allah. Tak selamat anak dia. Apatah lagi kalau selain daripada Nabi. Siapa pun bapa dia. Dia tak boleh berbangga hanya dengan bapa dia. Tanpa dia beramal dengan amalan salih. Kembali kita pada ayat ini. Allah SWT kata. Qala nu ya Nuh innahu laysa min ahlika wa innahu amalun ghairu salih. Allah kata wahai Nuh anakmu bukan di kalangan keluarga mu dan ia bukan daripada amalan salih. Perbuatanmu itu meminta untuk anakmu bukan di kalangan amalan salih. Ataupun anakmu tidak mempunyai amalan salih. Kedua-duanya makna yang betul. Fala tas'alni ma laysa bihi ilm. Jangan engkau tanya aku apa yang engkau tidak ada ilmu mengenainya. Ia ni, uh, Ini a'izuka antakuna minal jahilin dan aku menasihati engkau daripada engkau termasuk di kalangan orang yang jahil. Para ulama berbincang, adakah Nabi Nuh salam ketika diminta kepada Allah supaya anak dia selamat ni, dia ada ilmu tak bahasanya? dia ada pengetahuan tak bau Allah tak bagi tu sebab Allah dah kata illa man sabaqa alaihi alaihi qaul wa ahlaka illa man sabaqa alaihi al-qaul kau selamatkan semua uh, faqulnahmil fiha min kulli zawjayn isnain wa ahlaka illa man sabaqa alaihi al kami telah menyatakan bahawa Allah telah menyatakan bawa di atas kapal tu semua pasangan dan keluargamu melainkan yang telah terdahulu yakni Yang terdahulu Qawli mereka Yang tak boleh uh, Diselamatkan disebabkan Kekufuran. Patutnya Nabi Nuh Tahu. Kalau Nabi Nuh tak tahu Artinya ini hanya Hanyalah nasihat Ataupun peringatan umum Allah Tapi kalau Nabi Nuh tahu Artinya macam Telah melanggar apa yang Allah telah Larang. Jangan minta lah Anak kau dah termasuk dalam kusnara Dia tak akan selamat jadi sebab itu kalau itu maksudnya maka Allah kata fala tasalni ma laisa laka bihi aku telah menasi aku nas jangan kau minta padaku apa yang engkau tidak ada ilmu mengenai nya engkau tak ada ilmu buat aku telah meluluskannya sedangkan kau tahu ke keputusannya tidak boleh ini memberi makna kalau kita tahu bahawa benda tu memang Allah tak boleh Allah larang kita tak boleh minta ke Allah Allah haramkan arak. Kita tak boleh ya Allah aku mohon Maafkanlah aku nak minum arak hari ni kena kawan-kawan ajak. Tak bolehlah kita berdoa om macam tu. Salah kerana benda yang telah terputus. Allah putuskan tak boleh. Fala tas'alni ni ma laisalaka biha'al. Inni a'idhuka antakuna minal jahilin. Aku nasihatkan kau. Ingatkan kau jangan kau termasuk di kalangan orang-orang yang jahil. Nabi Nuh dia akui tersilap kerana meminta hal ni. Mungkin juga kerana perasaan dia sebagai bapa bila tengok anak dia berat perasaan dia. Lalu dia terkeluar menyebut Rabbi inna bani min ahli. Wahai Tuhanku anakku di kalangan keluargaku. Mungkin perasaan itu. Ini menunjukkan Nabi juga ada doa Nabi yang sekalipun dia Nabi kalau dia minta yang perkara yang salah Allah tidak akan memustajabkan. Ataupun Nabi juga mungkin akan melakukan kesilapan sehingga ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala termasuk dalam ayat ini. Karena uh, di dia, seorang rasul ditegur oleh "Fala atas al-nima laisalaka bi'al. Jangan kau minta pada aku apa yang engkau tidak ada ilmu mengenainya. Nabi Nuh alaihi salam apabila mula sedar dia salah dalam meminta hal ini. Qala rabbi inni aizuka" an as'alaka ma laysa li bihi ilm wahai tuhanku aku berlindung denganmu daripada meminta kepadamu apa yang aku tidak ada ilmu mengenainya yakni dia bertaubat lah tu aku minta lindunglah supaya ke depan ni jangan berlaku lagi lah ha? kalau kita pun pernah ini doa ini sesuai juga untuk kita mungkin kita minta benda-benda yang salah. Kita salah. Kadang-kadang kita minta satu benda, Allah tak terima. Kita rasa kenapa Allah tak terima benda tu? Kita minta doa supaya dapat satu hal. Allah tak bagi. Kita rasa kenapa Allah tak bagi? Allah tahu bahwasanya ia tu bukan hak kita ataupun ia itu tidak patut kita ada hal tu. Macam Nabi Nuh, dia minta antara anak dia, Allah tak bagi kerana dia tak tak anak dia tak termasuk dalam janji tu. Ya. Jadi Nabi Nuh kata Rabbi ini, a'udzubika an as'alaka ma laysa li bihi al. Wahai Tuhanku, aku memohon perlindungan denganmu daripada meminta kepadamu apa yang aku tidak ada ilmu mengenainya. Wa illa taghfirli wa tarhamni aku minal khasirin. Jika engkau tidak ampuni aku dan tidak Aku, maka aku akan termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Ini bahagian yang kedua ni Nabi Nuh tak kata ya Allah ampunilah aku dan kesayahan aku. Tapi Nabi Nuh kata ya Allah jika engkau tak raka ampuniku dan tak kasihan pada aku aku termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Dan saya telah sebut pada siri-siri yang lepas ada dua bentuk doa yang boleh kita doa pada Allah. Satu kita minta terus bagi tahu kita minta kita nak sekian sekian. Yang kedua ialah kita tak minta tetapi kita memberitahu tentang hal keadaan diri kita sebagai tanda kita minta kesian daripada Allah supaya menunaikan hasrat kita. Seperti Nabi Nuh tadi sebut wa illa taghfirli wa tarhamni akun minal khasirin. Macam doa yang kita doa yang sebelum ni Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunna minal khasirin. Lanakunna minal khasirin. Dia hanya bagi tahu jika engkau tidak ampun aku dan kesihani aku, aku termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Maksudnya apa? Maksudnya ialah tolonglah ampunkan aku dan tolonglah kesian kepadaku. Ini adalah salah satu doa. Doa ni dalam bentuk talabiyah kita minta. Satu lagi dalam bentuk khabariah. Kita hanya menceritakan kepada keadaan diri kita. Macam Nabi Ayub alaihi salam yang kita sebut. Itu, masani wa anta arhamur rahimin. Wahai Tuhanku, aku ini telah disentuh atau terkena kepada kemudaratan. Sedangkan engkau itu yang paling penyayang di kalangan yang penyayang. Yang paling pengasihan di kalangan yang pengasihan. Ini semua macam mana method untuk kita berdoa yang ada di dalam Al-Quran dan kita boleh amalkan pendekatan ini kerana ia menjadikan doa kita mustajab. Kerana Allah sendiri yang ajar kita macam mana kita nak doa kepadanya di dalam Al-Quran ini. Dia ba Allah bawa doa para ambiya, para rasul supaya kita belajar cara mereka berdoa sehingga kita akhirnya akan ada fiqh doa fiqh di dalam doa iaitu fiqh kepandaian di dalam berdoa jadi Nabi Nuh alaihi salam doa ni kita juga mungkin boleh berdoa dengan doa ini apabila kita melihat kepada keadaan mungkin kita pernah minta macam-macam pada Allah jadi kita salah dalam kita minta tu yang mungkin tak patut kita minta tapi kita pergi minta. Tapi kalau perkara yang kita minta itu halal dan dibenarkan, tidak timbul tidak timbullah kesalahan. Tapi kalau kita pernah minta benda yang salah, Allah tak bagi kita minta. Kita minta tak apalah, minta pun Allah bagi juga. Kita kena kata Rabbi inni a'udzubika min an as'alaka ma li bihi 'ilm wa illa taghfirli wa tarhamni aku minal khasirin. Wahai Tuhan, aku meminta perlindungan daripada engkau, daripada memohon meminta padamu apa yang aku tidak ada ilmu mengenainya. Jika engkau tak ampun, tak kesian ke aku, termasuk aku akan termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Subhanallah. Dalam doa ni juga Allah ajar adab bertaubat. Taubat dalam doa ni dalam dalam doa ni dia dia ajar yang pertama ialah dia menyatakan ikrar akur kesalahan dulu a'udzu uh, bika min an as'alaka ma bihi ilm aku memohon perlindungan daripada meminta padamu apa yang aku tidak ada ilmu mengenainya yakni aku tak mau dah minta benda ni aku minta perlindungan kau janganlah jadikan aku lagi buat benda ni lepas tu baru diminta keampunan wa illam wa illa taghfirli jika kau tak ampun aku dan kesian aku tentu aku termasuk di kalangan orang-orang yang rugi Maka di dalam taubat bermula dengan azam untuk keluar daripada kesalahan diikuti dengan kita memohon keampunan. Dan dalam ayat dalam doa Nabi Adam hari itu dan doa ini juga kita lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala ajar kita memohon ampun dahulu baru memohon rahmat. Wa illa taghfirli wa tarhamni jika engkau tak ampunkan aku dan kesahiani aku. Ampun bermaksud Allah padamkan dosa, tutup keaipan dan seumpama itu maghfirah. Adapun rahmat bermaksud Allah memberikan limpah kurniaannya, memberikan rezeki, memberikan kebaikan, memberikan segala kurniaan-kurniaan hidup di dunia dan di akhirat. Dalam hidup ni dua benda ni lah yang paling kita perlukan, iaitu keampunan dan rahmat. Sebab itu Al-Quran mengulangi perkataan ini banyak kali supaya kita minta ampun dan rahmat. Maka wajar kita sentiasa minta Allah maghfirli warhamni. Ya Allah ampunkanlah aku dan kesahani aku. Sehari-sehari kita minta banyak-banyak kali pun tak apa. Berapa banyak pun. Kerana Allah suruh kita minta ampun. Mungkin seratus kali, dua ratus kali, tiga ratus kali, seribu kali. Kalau Allah ampun, Allah beri rahmat. Bertinya segala-galanya baik untuk kehidupan kita ini insyaAllah. Ini adalah doa Nabi Nuh alaihi salam yang kita pelajari pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah merahmati kita dan menjadikan kita dapat berdoa seperti mana doa yang ditunjukkan oleh para anbiya alaihi wassalatu Kerana pada doa mereka ada adab, ada kesantunan, ada akhlak bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap di hadapan Allah perkataan yang dipilih oleh mereka ungkapan yang diatur oleh mereka mengajar kita bukan saja doa nak kata meminta tetapi mengajar akidah, mengajar adab, mengajar cara tertib, mengajar ilmu yang mana kita dapat tahu itulah merupakan kehendak Allah sehingga Allah merakamkan doa mereka itu di dalam Al Quran untuk kita pelajari dan kita ikuti. Mudah-mudahan Allah rahmati kita dan sekali lagi saya minta uh, untuk semua apa nama, uh, penonton, sahabat-sahabat, teman-teman yang melihat. Uh, Uh, bicara kita pada pagi ini untuk kongsi link ini dengan kawan-kawan yang lain. Mudah-mudahan kita semua akan mendapat pahala dengan maksud ini insyaAllah. Uh, jangan lupa untuk kongsi uh, ini tentunan yang uh, kalau ada lebih 4-500 orang kongsi mungkin lebih ramai orang akan mendapat manfaat bersama insyaAllah. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.